Hari tu Menteri Kewangan ada datang dalam kempen dia bagi tahu tentang Negeri Sembilan akan masuk dalam salah satu projek kerajaan. Jadi pendirian SPR macam mana? Mungkin dia salah dalam etika ataupun dia tak salah, tapi pendirian SPR macam mana? Adakah bagus atau wajar dibuat satu pengumuman yang berpengaruh kepada pengundi? Dia cakap apa actually ya? Satu Negeri Sembilan eh? Jajaran ISRL akan melibatkan Negeri Sembilan juga. Ya. Yeah. Yalah, jadi banyak aduan daripada netizen, daripada rakyat yang kita terima tentang aktiviti kerajaan. Tetapi masalahnya ialah kalau PRU, sesuatu parlimen tu telah dibubarkan, jadi tak ada kerajaan. Tak ada kerajaan. Tetapi oleh kerana ini pilihan raya kecil, masih ada kerajaan. Jadi mereka membuat aktiviti-aktiviti kerajaan. Sekiranya perkara itu dilaporkan kepada pihak SPRM atau pihak polis, maka pendirian saya, maka pihak kerajaan yang menganjurkan aktiviti kerajaan itu perlu dapat justifikasi lah, dapat membela diri mereka dengan mengatakan bahawa aktiviti itu bukan aktiviti meraih undi. Ya? Jadi terpulang kepada mereka lah sekiranya perkara itu menjadi isu di muka pengadilan ataupun disiasat oleh pihak yang berkuasa, maka mereka perlu dapat membuktikan atau justify bahawa aktiviti itu bukan aktiviti meraih undi, bahawa ianya semata-mata aktiviti kerajaan, ya, aktiviti kerajaan negeri atau kerajaan persekutuan untuk kepentingan orang ramai dan bukan hanya pengundi di sini. Ya? Tapi tuan, ya, the first place, keputusan mengumumkan itu wajar ke atau tidak dilaksanakan dalam waktu kempen? Saya tak boleh katalah. Saya tak boleh katalah sama ada wajar atau tidak. Itu bukan untuk saya dikatakan kan. Sebab apa yang saya katakan pun tak relevan sebenarnya. Cuma bila perkara ni dibuat laporan dan disiasat, dan kalau dibawa ke muka pengadilan, ke mahkamah, maka mahkamah akan memutuskan sama ada wajar atau tak wajar, sama ada itu merupakan kesalahan pilihan raya atau tidak, ataupun satu apa tu, penyalahgunaan kuasa. Cuma mahkamah yang boleh kata. Saya tak boleh kata ke macam ni, sebab kalau saya kata saya tak mau mempengaruhi pengundi kan, tapi saya cuma boleh memberi nasihat, ya, dan nasihat saya ialah diharapkan tidak ada penyelewangan kuasa atau penyalahgunaan kuasa, baik dari kerajaan persekutuan ataupun kerajaan negeri. Dari segi rule sebenarnya dia bawa SPR tu macam mana sebenarnya? Sebab akan kita nak tunggu bawa kita ke mahkamah baru kita tahu keputusan dia macam mana? Habis saya bukan hakim dan saya bukan juri. Saya pun tak ada kuasa siasatan. You kena faham benda tu. Ya? Saya tak boleh kata sewenang-wenang tau. Kalau saya ada kuasa, saya akan kata. Siapa yang ada kuasa sekarang? Kuasa di tangan rakyat, di tangan pengundi. Kalau ada masalah, difikirkan tidak sesuai, kuasa di tangan pengundi yang mempunyai info. Sila buat laporan. Saya dah kata benda ni daripada Port Dixon, daripada hari pertama saya bekerja. Ya, kita kena faham apa fungsi SPR. Fungsi kita organize, ya, organize dan mengawal agar keamanan semua supaya proses pengundian boleh diadakan secara selamat sampai komplit. Sampai komplit. Itu tugas saya. Tapi mengenai kesalahan pilihan raya, saya mengambil inisiatif untuk memperingati calon-calon supaya mengikut undang-undang dan jangan memecahkan undang-undang, terutamanya undang-undang mengenai kesalahan pilihan raya. Itu saya, inisiatif saya. Ya? Dan sekarang oleh kerana telah ada apa orang kata awareness yang agak tinggi, maka kita perlu ambil satu lagi step. Satu lagi step. Sesiapa yang ada info, kadang-kadang pemberita pun banyak info sebab mereka kat situ. Ya? Dan selain daripada menulis berita, sila buat laporan kalau difikirkan salah, supaya benda ni boleh pergi ke mahkamah dan kita akan ada keputusan mahkamah yang boleh membantu kita faham tentang kesalahan pilihan raya di masa akan datang. Sekarang kita tak ada.